Good. 一大清早，马六甲慈济环保站民众守候在门外，期待寻找二手物。每一天就是差不多有七八十位啊，这些大德过来，拜六礼拜哦，是他们一起身哦就必须到的地方。一直以来，民众大量消费导致回收户越来越多，但今年受到疫情冲击，经济低迷，许多民众放下身段到环保站讨生活。Dari barang yang murah macam ni dia boleh dapat gunakanlah semula. Barang tu kalau dia rosak, kita bikinkan dia jadi baik dan kita jual balik, kita boleh dapat untung sikit lah. 二手的东西可以用的，我们就用回咯。他们有的是要便宜嘛，不要买那种新的贵嘛。那这扇子一断一片哦，他们可以来这边找另外一片，所以这个就是延长寿命了。当中以电器类、衣服最为抢手。Selalu datang sini cari beg. Setiap kali ambil mesti kita bersihkan dulu, kasih dia cantik sikit lah. Buang tak baik lah. Barang-barang yang boleh pakai baik dipanjangkan sedekah. Hey.经济低潮只是一时，人人响应环保，少欲知足，才能改变大环境。大爱新闻黄美惠，马来西亚报道。